yang berhormat rasa? Saya jemput yang berhormat Kampar. Terima kasih Timbalan yang betul. Saya ingin mulakan ucapan saya dengan menzahirkan sokongan penuh terhadap IUU Perbananan Kemajuan Filem Nasional Malaysia 2025 yang dibentangkan hari ini. Pindahan ini isyarat jelas komitmen Kerajaan Madani untuk menyusun semula tatbik urus, memperkasa mandat ekonomi dan menampau lubang ketirisan yang telah lama membelenggu industri filem negara. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada Fasal 8 dan juga Fasal 16 IUU. Pindahan ini memperketat Session 15, mewajibkan pengistiharan konflik kepentingan yang melibatkan ahli keluarga dan sekutu. Dan yang paling penting menaikkan denda sehingga RM250,000 dan penjara 10 tahun bagi kesalahan itu. Kita semua tahu, Timbalan Speaker, isu konflik kepentingan, penyelewengan dana dan janji palsu dalam penghasilan filem sering menjadi bara. Terdapat kes dana jutaan ringgit disalurkan tetapi filem gagal diterbit atau dana dialihkan untuk kepentingan peribadi. Pindahan ini khususnya kemasukan sesion baru 29A yang menjadikan pengisytiharan palsu sebagai satu kesalahan adalah langkah yang penting untuk membina semula kepercayaan. Finans tidak boleh jadi rumah hantu di mana ketirisan dana berlaku tanpa hukuman setimpau. speak up. sokongan kepada pindahan ini tidak bermakna kita boleh apa dengan cabaran realiti industri. Penerbit filem tempatan kini menghadapi tiga cabaran kritikal yang memerlukan penyelesaian negara segera melalui kuasa finas yang diperluas bawah IUU ini. Yang pertama bawah fasa empat, Pindahan fasa empat meluaskan kuasa Finas untuk mengadakan latihan. Dan kita nak tanya, latihan jenis apa yang Finas akan bagikan? Industri kini kita perlu kepakaran tinggi dalam aspek hak intelek ataupun IP law, penulisan skrip yang berfokuskan pasaran antarabangsa dan teknologi pasca produksi yang canggih. Mutu skrip kita masih menjadi kelemahan utama dan latihan ini mesti melahirkan graduan yang boleh menembusi Hollywood. Yang kedua, yang paling penting dalam fasal 9. Fasal 9 bagi Finas kuasa untuk menubuhkan syarikat di bawah satu seksyen baru. Saya baca di sini, seksyen 20A. Penubuhan boleh dengan kelulusan Menteri dan Kewangan dengan Menteri kelulusan Menteri dan Menteri Kewangan menubuhkan syarikat di bawah akta syarikat 2016 untuk menjalankan atau terlibat dalam apa-apa aktiviti yang telah dirancangkan. Dia tak sebut apa aktiviti. Bermakna apa-apa aktiviti komersial boleh dilakukan. Dirancangkan atau dijalankan oleh perbananan dalam pelaksanaan tugasnya di bawah perenggan 61F atau penjalanan kuasanya di bawah perenggan 62B, C atau H. Ini satu langkah yang berani. Tapi kita perlu berhati-hati. Kerana ia perlu datang dengan KPI telus. Sebab kalau Finans dibagi kuasa untuk tubuhkan satu syarikat di bawah komersial, saya nak tahu apakah niat ataupun hasrat daripada kementerian. Adakah syarikat ini nak tubuhkan buat power ataupun nak jadi penerbit ataupun nak jadi pengedar. Kalau Finans menubuhkan satu syarikat untuk menjadi penerbit, bermakna yang ada konflik. Sebab Finans sendiri yang bagi dana-dana. Jadi dia mesti bagi syarikat sendiri. Jadi adakah ini telus dan adil? Jadi saya nak minta supaya boleh tak kita, kalau kita tengok filem industri, kita tengok peratusannya. Sebelum ini, entertainment tax 25%. Tapi pada tahun 2023, bajet 2024, kita telah turunkan. Persekutuan telah turunkan dari 25%, turun sampai 10%. Di bawah wilayah persekutuan. Tapi negeri-negeri lain ada yang tak ikut. Kelantan, Kedah, Perlis tak, tak ikut. Masih 25%. Kelantan tak ada pagam, tak payah ikutlah. Sebab mereka nak buka pagam, kena buka lampu terang. Tak ada, tak ada pagam mana pun nak pergi Kelantan untuk buka pagam. Dengan lampu yang terbuka. Jadi kalau kita kira, kalau entertainment tax 10%, saya ambil purata. Pada 2024, average gross local firm. Bermakna untuk purata, untuk filem lokal. 2.7 juta. Ini data dari Finas. Sebab Finas kata 2024 ada 61 filem lokal dengan jumlah gross 165 juta. Jadi saya bagi 2.7 juta satu filem. Jadi kita kira berdasarkan angka ini boleh buat duit ke tak boleh buat duit. Kalau ada 10% pergi tax bermakna 270 ribu pergi kepada tax. Dan kalau pawagam dapat 50%, kita tahu ini anggaran biasa, 50% goes to SEMA, 50% dan distributor 25%. Tinggal untuk penerbit berapa? 913,000, tak sampai 1 juta. Jadi untuk terbit satu filem, tak sampai 1 juta. Macam mana boleh kita buat satu filem yang berkualiti tinggi? Jadi saya harap kalau Finas nak buat syarikat, saya harap kita boleh fokus ke dalam distributor untuk pengedar. Sebab pengedar ni ambil margin 25%. Pawagam kita tahu 50% tu bukan tinggi sangat. Sebab ada banyak pawagam chain store yang tutup sebab tak ada, tak ada bisnes. Jadi kalau Finas boleh kita fokus pada distributor ini, kita turunkan 25% sampai mungkin 10% dan mungkin kita boleh membantu filem-filem doker. Dan bukan untuk bersaing dengan mereka. Kalau Finas buat syarikat jadi penerbit bersaing dengan local firm, jadi saya rasa kita akan ada masalah yang lagi besar. Yang ketiga, Timah Speaker. Sila Ya, yeah, last last point. Laporan tunjukkan ramai klu belakang takbir berhadapan isu bayaran upah yang tidak konsisten, kontrak yang berat sebelah dan kurangnya perlindungan. Inilah hero yang tidak didendang industri kita. Pindahan ini perlu dijadikan pemangkin untuk finans untuk menggunakan kuasa garis panduan session baru bawah 29B untuk menetapkan satu skala gaji minimum dan standard kontrak industri yang wajib dipatuhi. Dengan speaker, pindaan IUU Finans ini satu pembaharuan undang-undang yang proaktif dan transformatif. Ini menaikkan standar integriti dan membuka jalan kepada Finans untuk menjadi agensi yang berorientasi perniagaan dan pasaran. Saya sokong penuh rang undang-undang ini, namun saya Mohon supaya kerajaan pastikan kuasa baru dalam finans untuk tubuhkan syarikat bawah Seksyen 20A digunakan dengan berhemat, telus dan tidak wujud apa-apa monopoli baru. Kita mahu lihat filem Malaysia bukan sahaja mencatat sejarah pecah panggung tempatan tetapi kita juga nak pecah sejarah di regional, di Asia Tenggara ataupun di filem antarabangsa. Membawa pulang bukan sahaja anugerah tetapi juga pulangan ekonomi yang signifikan. Sekian saja perbincangan saya. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kampar. Saya jemput Yang Berhormat Kanga. Assalamualaikum.